saya. Surprise. Yeah. Surprise apa? Saya nak beritahu keputusan awal perasaan saya tu. Tengok ni, awak dapat 100. Tahniah. Terima kasih cikgu. Sama Kristina. Yeay, dapat 100. Kristina boleh. Bolehlah pergi. Cuma jangan beritahu kawan-kawan dulu tau. Baik cikgu, terima kasih. Sama. Beritahu ke tak? Cikgu cakap jangan bagi tahu. Hi guys. Hi. Awak tiba-tiba mari. Sajalah abang, kami dapat ASK 100. Wow, tanya. Terima kasih. Sama-sama, tak sama-sama. Berapa kali saya nak ujian? Merasa tak sukar berhati. Dan tak berani, tak berani. Kali cuma lagi, bila tak? Oh, cuma masa lah. Boleh tak diam? Hampa ni, kalau kau duduk nak bisik, tidur tak? Orang nak study, tak boleh fokus. Ya lah. Kenapa nak laporan yang mengatakan awak ni sombong. Lepas tu selalu membangga-banggakan. Lepas tu jadi cik, jadi perempuan tip ni. Lepas tu awak selalu bangga-banggakan awak punya markah exam. Saya tahu lah markah exam awak 100. ASK pula tu susah kan? Tapi saya harap awak tak, saya harap awak tak bangga-banggakan kat orang lain. Awak kena ajar kat orang lain, bukan bangga-banggakan. Dok, Loni, pasal apa nak kisah pasal diri saya? Saya tahulah nak buat apa pasal diri saya. Dan depa tu, dia nak dengki sangat. Suka nak bagi tahu benda-benda yang selalu saya buat salah. Saya bukan nak tunjuk sangat pun. Dan depa nak dengki sangat pasal apa? Saya nak main yang sihat je. Baik awak baliklah. Sama je macam depa tu. Macam tu, baik dulu lah. Pikir-pikirkanlah benda tu Awak pun dah besar. Assalamualaikum. Salam. Sibuk. Hati aku tak sedaplah. Mungkin dosa aku dengan mereka. Esoklah aku minta maaf. Saya pun nak minta maaf juga pasal hari tu saya ingat Intan marah kau balik tu. Pasal awak study.
saya pun sebenarnya yang minta maaf juga. Katanya si awak dengan cari sandang. Jadi orang apa akan tak terima. Di marah-marah pula tu, saya minta maaf kan. Saya pun nak minta maaf juga sebab tadi hari tu saya dengan Asya mesti ke rumah kerja. Ya, habis? Sen? Sen ya? Kawan? Kawan. Kawan. I want to see you smile. No, that means I'll have to leave. No, that means I'll have to leave. Lately, I've been thinking. Okay.